So at least yung fire lang, sa nabay ka orang Malaysia. Sa nabay ka orang Malaysia. Assalamualaikum. Tama niya lagi yan. Tama, tu lagi kari lagi. Tak cakap, iya, tu kari. Kalau kita tengok orang Malaysia, jangan kita mohon buat. Oh, iya, tu nak saya ke? Mana mana sana balik atau kita apa kemana kita dapat bawa ni pagi dapat kalau kita dapat balik ni so kita pagi sih kok. Oh Allah, ini dia rindu 30 hari ya, nak biskut kena install. Terima kasih, assalamualaikum. Tengok dekat sini tak ada tau, Maggi Tom Yum. Assalamualaikum. Walau sekecil mana.